Stesen berikutnya, Merdeka Maybank. Stesen pertukaran ke laluan Ampang dan Sri Petaling. Anda akan tiba di Merdeka Maybank. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan Ampang dan Sri Petaling. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Merdeka Maybank. This is an interchange station with Ampang and Sri Petaling lines. Exit to the right door. I can use cab ride. Okay. Okay, Papa. I must stand. Sorry. Stesen berikutnya, Sorry. Pavilion Bukit Bintang. I didn't mean to push Stesen you. pertukaran ke laluan KL Monorail. They fast. Next station, Pavilion Bukit Bintang. Interchange station with KL Monorail line. Anda akan tiba di Pavilion Bukit Bintang. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan KL Monorail. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pavilion Bukit Bintang. This is an interchange station with KL Monorail line. Exit to the right door. Kini disediakan di laluan ini, penumpang wanita dialu-alukan untuk memenuhi tempat duduk di coach wanita terlebih dahulu. Terima kasih. Utamakan tempat duduk untuk wanita mengandung, warga emas dan orang kelainan upaya. The women's only coach is now available on this line. Female passengers are encouraged to take the seats in the women's only coach first. Thank you. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Stesen berikutnya, Razak Exchange, TRX. Stesen petugas
ke MRT laluan Putrajaya. Next station, Tun Razak Exchange, TRX. Interchange station with MRT Putrajaya line. 回去了，多少钱？我等平时你买那个卫浴用的吗？那卫，你那天买之前那个伊的马吉多少钱？Anda akan tiba di Tun Razak Exchange, TRX. Ini adalah stesen pertukaran ke MRT laluan Putrajaya. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Tun Razak Exchange, TRX. This is an interchange station with MRT Putrajaya line.